Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zambi dalam berita semasa. Baik, kita mulakan dengan situasi banjir di Terengganu. 70 penduduk daripada 18 keluarga terjejas setakat 11 pagi tadi. Menurut portal info bencana JKM, dua buah lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka melibatkan daerah Dungun dan Kemaman pagi ini. Menjadikan kesemuanya 7 PPS dibuka di daerah iaitu Marang, Dungun dan Kemaman. Norma memaklumkan stesen telemetri jawatan pengairan dan saliran mendapati beberapa sungai di 6 negeri berada pada paras bahaya yang melibatkan Sungai Muda Mesir dan Sungai Bukit Kota Star, Kedah, Sungai Sarang Buaya dan Sungai Johor di Kulai Johor, Sungai Arau Perlis, Sungai Kinabatangan Sabah, Sungai Terengganu Hulu Terengganu dan Sungai Rumpin Pahang. Sebanyak 16 jalan ditutup akibat banjir, jabatan rosak dan jurung runtuh antaranya Jalan Mohdi Cameron Highland Pahang, Sungai Putri di Kuala Krui, Kelantan dan Jalan Bukit Cukra di Hulu Langat, Selangor. Pelaksanaan rangkaian 5G secara menyeluruh di Negeri Sembilan mempercepat pelaksanaan pelan ikon digital Negeri Sembilan DDS 2027. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Mahmudin Harun berkata kolaborasi strategik antara Kerajaan Negeri dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC serta Digital Nasional Berhad DNB dapat memperluas penggunaan rangkaian 5G berteraskan teknologi tinggi terutama bagi sektor perindustrian pelancongan dan agrikultur. Beliau berhasrat ia juga boleh digunakan dalam membangunkan sektor pertanian. Sehingga kini 255 persamaan 27% tempat 5G berjaya digunakan sekaligus dalam putaran rangkaian 5G mengakui 76.6% kawasan berpenduduk Kuba di seluruh Negeri Sembilan yang meliputi daerah utama iaitu Seremban, Port Dickson serta kawasan-kawasan utama daerah lain. Isu kadarsuara bulanan di medan selera pasar besar Alustar di Kedah yang dikatakan terlalu menyalahkan kaji semula. Pengerusi jawatan kuasa pelancongan kemuliaan dan usahawan negeri Kedah, Datuk Muhammad Salih Saidin berkata berbincang bersama pihak terkhidmat akan dibuat agar kadarsuara dapat kaji semula. Pada masa sama, penambahbaikan infrastruktur yang telah dilaksanakan oleh pihak berkuasa tempatan PPT perlu dilihat secara rasional. Baru-baru ini, para peniaga lahir kebimbangan dengan desas-desus menaikkan sewa bulanan antara RM550 hingga RM700 berbanding RM100 sebulan. Seramai 33 peserta daripada Kor Agama Angkatan Tentera Gagak seluruh negara bersama ahli Akademik Universiti Sains Islam Malaysia telah berjaya menamatkan dan melalui proses penilaian kesempatan subsidiasi pada September yang lalu. Menurut Menteri di Jawatan Perdana Menteri Harun Ihwan Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar, kaedah subsidiasi memberikan pilihan dan ruang kepada pihak yang berkonflik mencari jalan penyelesaian bersama tanpa perlu hadir ke mahkamah. Bukan sahaja meningkatkan profesi gagak dalam hal-hal berkaitan konflik kekeluargaan, malah boleh dimanfaatkan dalam pelbagai jenis pertikaian lain semasa kepada warga Angkatan Tentera Malaysia TM atau masyarakat sekitarnya. Beliau ditemui media pada majlis penyelidikan sejarah profesional subsidiasi gagak di Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia Putrajaya. Saudara, beberapa laluan utama di sekitar Dushan ditutup secara berperingkat mulai tengah malam tadi hingga Jumaat sebelum perayaan Taipusam yang melibatkan Jalan Kebun Bunga, Jalan Bungin, Jalan Tunku Rahman, Jalan Utama, Jalan Pusat, Jalan Victoria dan Lubuk Kampung. Ketua Pusat Timur Laut Assistant Commissioner Chris Roslan Abu Hamid berkata penutupan jalan bagi memberi laluan pergerakan medali emas dan perak dan memastikan kelancaran pergerakan dengan melalui 12 laluan utama. Dan menasihatkan orang ramai merancang perjalanan serta menggunakan laluan alternatif agar tidak terperangkap kesesakan. Seramai 289 pegawai dan anggota polis bertugas sempena sambutan Taipusam di Blok Pinang bagi memastikan kelancaran dan keselamatan sepanjang upacara berlangsung. Dijangka lebih 1 juta pengunjung berada di Blok Pinang sepanjang perayaan ini. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegaran Palestin pasti datang. Saya Nur Zahid, Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Tekad perpaduan berkini harapan.